Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, akhir-akhir ini kita telah diberitakan tentang satu fenomena di mana cuaca panas bukan saja di Malaysia ini kita rasainya, bahkan juga di seluruh dunia. Dan kita dapati suhu yang melampau akhir-akhir ini mencecah ke 35 darjah Celsius kepada 40 darjah Celsius. Apakah sebenarnya yang kita boleh lihat kesan-kesan suhu yang panas ini terhadap kesihatan tubuh badan kita? Pertamanya, dia boleh menyebabkan kita terlalu rasa kepenatan ataupun heat exhaustion, ataupun kelesuan, ataupun kelesuan ini heat fatigue. Apa lagi? Dia juga boleh menyebabkan apabila suhu terlampau tinggi, kita mengalami dehidrasi. Dehidrasi ini akhirnya boleh menyebabkan kita dapat heat stroke. Ya. Kesan-kesan lain juga, kalau kita terlalu panas, seseorang itu boleh merasakan boleh menjadi pitam ataupun sehingga boleh pingsan. Ya. Dan kesan-kesan lain juga terhadap badan seseorang itu ialah kalau terlalu sangat ya tubuh badan itu terkesan, dia hingga boleh menyebabkan sehingga boleh merosakkan organ-organ dalaman termasuklah jantung dan buah pinggang, dan juga akhirnya boleh membawa langkah yang kita perlu lakukan untuk mengelakkan gejala-gejala atau kesan-kesan yang buruk. Tadi yang pertamanya sudah tentu kita kenalah minum air yang banyak ya, sebab tadi saya dah sebut kalau kita dalam suhu yang panas boleh berlaku dehidrasi, maka kita gantikan kehilangan air itu dengan minum air yang banyak. Yang keduanya, pakaian kita ya, pakaian kita kita kena elakkan dari memakai pakaian-pakaian khususnya warna-warna yang menyerap haba. Hindarkan daripada pakaian yang berwarna hitam yang menyerap haba. Jadi pakai warna-warna yang cerah begitu. Apa lagi yang kita boleh lakukan ialah kita kena pastikan juga ya, kalau tak ada keperluan, tak perlu keluar rumah. Bila duduk dalam rumah, redup akan menyebabkan kita suasana itu akan suhu badan itu akan lebih terkawal ya. Kemudian yang lagi yang kita perlu lakukan ialah pemantauan terhadap kesihatan diri kita sendiri. Jadi kalau kita bergejala seperti yang saya sebutkan tadi ya, ada rasa suhu badan yang tinggi atau kita rasa lesu, kita rasa penat, maka kita pergilah berjumpa doktor dan mengambil rawatan. Dan yang terakhirnya, kita kena juga pantau bagi mereka yang ada anak-anak, kena pantau aktiviti anak-anak, jangan biarkan mereka bermain terlalu lama di luar rumah ya. Dan keduanya yang lain juga ialah pastikan kalau tidak sihat, cepat berjumpa doktor dan pastikan mereka lebih di dalam rumah dan beraktiviti di dalam rumah dan elakkan seboleh mungkin untuk bermain dan terdedah kepada haba yang tinggi di luar. Oleh itu, saya ingin mengingatkan kepada semua rakyat Malaysia, berjaga-jaga, berhati-hati dan jaga kesihatan diri, juga jaga kesihatan orang yang tersayang.